Orang itu pada bantuan Allah selamat. Sebut pasal kumpulan komedi Malaysia, pastinya nama senario akan menjadi bualan. Pernah menghiburkan kita di awal tahun 2000, nama ahli-ahli kumpulan mereka masih terpahat di ingatan kita. Satu video yang tular di media sosial di mana salah seorang daripada ahli kumpulan senario meraihkan sambutan ulang tahun Raja Muda Selangor. Dalam video itu, Mazlan yang sinonim dengan logat Kedah telah berjaya mengubat rindu peminatnya dengan bunyian trompet keramatnya. Orang itu pada bantuan Allah selamat.